Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada semua sahabat-sahabat saudara sekalian. Saya Mas Rizie bin Sad Presiden Perkit Malaysia, menyeru kepada semua umat Islam khususnya dan kepada seluruh rakyat umumnya di dalam negara kita untuk hadir beramai-ramai ke himpunan aman untuk kita Berkumpul secara aman di dataran mereka pada 8 Disember nanti daripada pukul 2 petang hingga 6 petang. Apa tujuan kita mengadakan perhimpunan ini? Banyak pihak telah menyatakan ISA telah pun uh, di, ditangguhkan, uh, uh, di, ditangguhkan uh, oleh pihak kerajaan. Uh, perlu apa lagi kita mengadakan perhimpunan? Uh, sebenarnya kita perlu faham bahawa agenda AISED ini ialah salah satu uh, daripada uh, banyaknya perkara-perkara uh, yang telah diatur oleh pihak-pihak yang anti perlembagaan negara kita. Uh, contohnya di United Nations kita ini ada sembilan, uh, seperti AISED ini ada sembilan yang kerajaan uh, yang didesak untuk menandatangani dan kita telah menandatangani tiga. Dan sekarang ada enam lagi. Jadi nak menunjukkan bahawa agenda untuk pihak-pihak uh, yang anti perlembagaan kita untuk merosakkan hak-hak uh, khususnya kepada hak orang Islam dan orang Melayu dalam negara kita ini, hak raja-raja dan juga hak agama kita, mereka berjalan dalam banyak strategi. Dan bukan hanya ISAT saja. ISAT ini salah satu daripada test market dia. Jadi sebab itu kalau sekiranya uh, dia dah test market ini, uh, umat Islam tak boleh bangkit untuk menunjukkan apa solidariti dan menunjukkan sikap kita untuk menolak berapa banyak lagi selepas ini, uh, kita didesak untuk uh, apa seperti ISIRD ini akan wujud lagi untuk mendesak dan cuba nak merosakkan perlembagaan kita akan berlaku dalam negara kita. Sekarang walaupun tidak ada ISIRD pun kita dah nampak macam-macam. Uh, kerosakan dan kemusnahan hak-hak kita dah di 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 dicerobohi daripada uh, penghinaan kepada Yang di-Pertuan Agong, penghinaan kepada Islam, penghinaan kepada orang-orang Melayu samaikah uh, pengha penghapusan seolah-olah nak menghapuskan hak-hak ketuanan Melayu berlaku di dalam negara kita secara terang-terang. Ini belum lagi ICJ ditandatangani. Dan sedangkan pemimpin yang ada, mereka tidak boleh mempertahankan semua benda ini. Jadi sebab itu kita rakyatlah yang kena membuat keputusan untuk masa depan negara kita untuk masa depan generasi yang akan datang. Rakyatlah yang kena mengubah. Dan alhamdulillah lepas daripada kebangkitan kita membuat bantahan ini nampak pihak kerajaan mula apa meng, apa melaks apa apa mengikut atau akur dengan tekanan kebangkitan daripada umat. Ha, kebangkitan daripada umat yang berkumpul yang membuat bantahan demi bantahan. Dan kita dapat melihat kalau kita nak harap mereka yang menentukan, tak mungkin. Kerana mereka ada kepentingan politik. Lebih-lebih lagi majoriti di dalam parlimen sendiri, non-Muslim lebih ramai daripada orang Islam. Dan kita tak nampak mereka akan membela dalam isu penghinaan raja-raja Melayu, penghinaan kepada yang Tua Agong, siapa yang membela? Kita nampak penghinaan kepada agama Islam saban waktu mereka menghina, siapa yang nak membela? Kita nampak penghinaan kepada hak-hak orang Melayu, siapa yang nak bela? Penghinaan kepada bahasa kita, siapa yang nak bela? kita tak nampak. Tak nampak orang-orang politik nak membela yang lebih sedih. Banyak di kalangan pemimpin politik Melayu mereka mendiskriminasikan bangsa kita sendiri. Untuk non-muslim mereka beri layanan yang yang bagus. Sedangkan orang muslim sendiri dipandang dengan pandangan yang negatif. Ini yang berlaku. Jadi sebab itu kita seperti tidak ada tempat nak berpaut. Kalaulah begini sikap para pemimpin kita. Jadi sebab itu, yes, ISAID pertemuan kita dalam 8 Disember ini bukan setakat isu ISAID. Tetapi soal penyatuan kepada ummah. Soal kesedaran ummah. Kebangkitan ummat. Bila ummat membina kekuatan bersatu, kita memobilas kekuatan bersatu, hebat mana musuh menghina dan mencuba merosakkan perlembagaan negara kita cuba menggunakan kuasa asing untuk menghancurkan perlembagaan negara kita, cuba menghapuskan hak raja, hak istimewa orang Melayu, cuba meng mengganggu gugat kita, kita boleh bangkit dan menyatakan penderian kita. Kita mempertahankan hak kita. Kita tak boleh harap orang politik mempertahankan hak kita. Kita dah beri peluang kepada mereka. Nampaknya mereka tidak mempertahankan kita. Justru itu, anda dan semua keluarga dan jemaah sebarkan. Mari kita turun dengan aman. Kita tahu mereka sedang merancang untuk buat kasih. Tapi kita membuat program ini Tidak ada kaitan dengan isu kuil Mereka cuba mengaitkan dengan isu kuil Kita dah nampak wasap-wasap yang mereka keluarkan Kononnya isu ini dikaitkan dengan isu kuil Sebenarnya tidak ada Pihak polis lebih faham Sebab itu kita mendapat perbincangan dengan pihak polis Pihak polis pun dah membenarkan kita Menjalankan apa himpunan dengan aman Mereka pun sanggup bekerjasama Pihak DBKL pun kita telah minta dengan cara baik Dan kita nampak dan dia pun datuk bandar pun dah serah pada kabinet dan kabinet pun a uh, Tun Madjid pun dah setuju tidak memberi halangan untuk kita berkumpul perlu apa ada prejudis dengan himpunan ini perlu apa kita mendengar provokasi-provokasi daripada mereka yang sengaja nak merosakkan himpunan ini tidak perlu kerana kita mengikut semua flow dari segi agamanya kita ikut dari segi undang-undang negara juga kita ikut dan tidak ada sebab mereka nak provokasi apa himpunan kita kerana himpunan ini adalah himpunan aman. Jadi sekali lagi saya menyerukan anda jalankan kewajipan. Kerana kita dah lihat tidak ada kekuatan daripada pemimpin nak membela hak kita kecuali kita sendiri bangun untuk menyatakan hak kita. Insya-Allah Allah akan memberi bantuan kepada kita semua dan menjaga keselamatan kita semua insya-Allah. Jadi saya sekali lagi menyerukan mari bersama-sama kita tunjukkan kekuatan bahawa Islam dan orang Melayu ada harga diri, ada maruah dalam negara tercinta ini. Allahu Akbar.